selaku wakil daripada pejabat Esko Pendidikan, iaitu pejabat Tuan Inazmi bin Ahmad, selaku Esko Pendidikan Pembangunan Modal Insan Sains Teknologi dan Inovasi Negeri Selangor, untuk naikkan sebutan bagi mana yang menggunakan dengan bayang hadiah kepada para pemenang bagi pertandingan bola sepak kategori 10 tahun ke bawah. Baik, saya akan umumkan tempat keempat jatuh kepada kumpulan Pandan Damai. Tambahlah sikit. Walau tempat keempat, tapi mereka datang juara. Betul, semangat juara sikit. Senyum sikit. Okey, ini dia wajah-wajah fighter kita. Okey, mereka kalah bukan bermakna mereka mengalah, tapi mereka berjuang sampai habisan, betul? Okey, agi hidup, agi melawan. Selagi hidup, kita lawan. Okey, baiklah, kita akan teruskan. Baik, okey, beratur. Rapat sikit. Jangan jauh sangat, tu. Okey, itu dia pasukan Pandan Damai daripada Pahang dan Rumah. Tempat ketiga, saya nak tengok dia seganas nama pasukan ni ataupun tidak. Saya nak dengar bunyi mengauman sikit. Saya nak bunyi, bila saya sebut dia, anda mengaum, boleh? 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 Saya nak dengar bunyi mengauman. Tempat ketiga, jatuh kepada Kuantan. Bunyi macam kot anak kucing dia. Wow. Okey, Kuantan Tiger daripada Pahang. Di jauh datang. Okey, tanyaan kepada para pemenang. Nombor tiga tu jangan jadikan alasan untuk anda mengalah. Boleh? Lepas ni berjuang lagi, okey? Jauh tu perjalanan untuk sampai ke hari ini, untuk sampai ke sini, untuk bersama-sama memeriahkan Carnival Kebah Selangor. Dan tiga, alah, bukan kucing. Baik, bagi sebenar Carnival Kebah Selangor 2017. Saya, bila saya sebut perkataan ni, anda jawab FC. Boleh kuat-kuat? Boleh tak? Boleh tak? Korang tak nak umum? Okey. Satu. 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 Okey, itu dia. Naik korang kita. Satu FC. Walau kaki ku patah,
ada piano pusingan ke? Tak ada. Hah? Okey. Ha, susu jadi cantik. Kasih jumpa, Encik. Buka, buka.